Baik, seterusnya jumlah mangsa banjir di Kedah susut sedikit ke 1,349 daripada 447 keluarga setakat 11 pagi ini berbanding 1,373 orang daripada 457 keluarga yang direkodkan 6 pagi tadi. Menurut laporan info bencana Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM, kesemua mangsa dari daerah Pokok Sena, Kota Star dan Kubang Pasu itu ditempatkan di 14 pusat pemindahan sementara PPS. Mangsa di daerah Pokok Sena ditempatkan di PPS Surau Desa Kedah Derang, Ma'had Tarbiyah Islamiah Derang, Dewan Serbaguna Pokok Sena, Sekolah Kebangsaan SK Bukit Hijau, Mukim Derang dan Masjid Kampung Baru Jalan Lampam. Di Kota Star, kesemua mangsa berlindung di PPS SK Titi Gajah, Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Kepala Batas dan SMK Alor Merah. Manakala di Kubang Pasu pula, mangsa ditempatkan berada di PPS Dewan Lubuk Batu dan SK Bandar Baru Darul Aman. Berdasarkan laman web Public Info Banjir, Jabatan Pengairan dan Saliran JPS setakat 6 pagi ini, Sungai Padang Terap di Kepala Batas, Kubang Pasu, Sungai Anak Bukit di Taman Aman, Kota Star dan Sungai Titi Kerbau di Kubur Panjang, Pendang melebihi paras bahaya.